Assalamualaikum everyone. How are you today? For English Year 6, we continue with same topic last week. Okay. Before that, you need to open your activity book page 7. Okay, buka buku aktiviti bahasa Inggeris tahun 6 muka surat 7. Okay. Punctuate correctly. Punctuate correctly. Masukkan tanda baca dengan betul. Okay. How to make frozen strawberry yogurt. How to make frozen strawberry yogurt. Bagaimana nak buat yogurt strawberry sejuk beku. Okay, look at to the picture. Number 1, picture number 2, picture number 3, and picture number 4. Okay, first, picture number 1. Okay, whisk the yogurt, sugar, and honey in a bowl. Whisk the yogurt, sugar, and honey in a bowl. Okay, apa tu whisk? Ya betul. Kamu kacau, pukul. Pukul, sugar, gula. Pukul gula, yogurt dan juga madu di dalam bekas. Okay, number 2. Okay, number 2. Pour all the ingredients in an ice cream maker. Pour all the ingredients in an ice cream maker. Okay, masukkan ke semua bahan yang telah dipukul tadi ke dalam alat pembancuh ais krim. Okay, number 3. Freeze the yogurt in the freezer. Freeze the yogurt in the freezer. Sejukkan yogurt ke dalam peti ais. Dan number 4, number 4. Top the yogurt with strawberries. Top the yogurt with strawberries. Letakkan strawberry di atas yogurt tadi. Okay, itu adalah 4 langkah bagaimana hendak membuat yogurt strawberry sejuk beku. Okay, tugasannya. Tugasannya ialah Okey, kamu dikehendaki punctuate. Masukkan tanda baca yang betul. Sebelum ni, minggu lepas kamu dah buat latihan tersebut. Okey, tanda baca macam mana? Yes, capital letter, huruf besar, koma, and full stop. Dan tanda noktah. Okey, masukkan pada setiap ayat ini. Number 1, number 2, number 3 and number 4. Kamu salin balik semula sentence ayat ini. Kemudian tukar tanda baca yang betul. Contoh pertama, whisk the yogurt, sugar and honey in a bowl. Jadi, apa tanda baca yang betul yang perlu kamu ubah di sini? Ya, permulaan ayat perlulah huruf W adalah huruf besar, capital letter. Okay, tukarkan. Whisk the yogurt, sugar and honey. Ada 3 benda yang disebut di sini. Yogurt, sugar and honey. Jadi masukkan tanda koma di sini. Okay, sugar and honey in a bowl. Dan tanda noktah di sini. Okay, salin semula dan masukkan tanda baca tersebut. Okay, kemudian kamu masukkan juga tanda baca yang betul pada ayat kedua, ketiga dan keempat. Salin semula ayat yang betul dengan tanda baca yang betul pada ruangan yang disediakan. Okay. Open page 8. Activity book page 8. Buka buku aktiviti muka surat 8. Okay. Read and complete the table correctly. Okay. Kamu baca dulu
petikan yang diberikan ini, kemudian lengkapkan pada ruangan yang diberikan dengan betul. Okay. Ainul's Bakery, kedai roti Ainul. Cakes, cake. A slice of chocolate cake price is RM3.80. Harga sepotong kek coklat ialah RM3.80. A slice of banana cake is RM4. Harga sepotong kek pisang ialah RM4. And a slice of strawberry cake is RM3.50. Dan harga sepotong kek strawberry ialah RM3.50. Ice cream. Ice cream blueberry is RM2.50 and vanilla is RM2. Harga aiskrim bagi aiskrim blueberry ialah RM2.50 dan harga bagi aiskrim vanilla ialah RM2. Open, buka. Okey, bila masa kedai dibuka? Okey, Monday to Saturday. Kedai dibuka pada hari Isnin hingga hari Sabtu. Okey, time 10 a.m. to 10 p.m. Okay, masa yang kedai dibuka ialah pada pukul 10 pagi sehingga 10 malam. Okey, kamu faham penyataan petikan ini? Okey, kemudian complete. Okey, lengkapkan table. Okey, lengkapkan pada ruangan ini. Okey. Okey, bakery. Okey, apa nama kedai roti tersebut? Masukkan di sini. Days, hari. Hari apa kedai ini dibuka? Time, masa. Okey, masukkan masa daripada pukul berapa hingga pukul berapa kedai ini dibuka. Dan desserts, apakah jenis dessert pemanis yang dijual di kedai ini? Okey, cikgu harap kamu faham dan boleh menyelesaikan latihan yang diberikan. That's all for today. Till then, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.